Eh, tengok Mina tu dah lah buruk, lepas tu perasaan cantik. Alah. Eh. Abang. Saya. Tolong kira barang ni berapa harga? Boleh. Dua saja. Ha, dua je. Okey, harga dia. Berapa bang? Ni kira barang beg ni berapa dua ni? RM50. Eh, abang tengok tak harga? Ni baru berapa ringgit? Sampai masuk pinggan je, barang ni sampai RM50. Bagilah kurang lagi. Hah? Kurang lagi? Kurang? Elif! Ingat muka tu cantik nak dapat kurang ke? Tengok tu muka tu berbelak-belak, benjul-benjul, berair. Apa tu, apa tu, peta apa tu? Ih, geli dah aku. Kalau kita ni. Sasmi. Tu ni. Hidupkan mati ni. Ni, buruknya muka. Cantik lagi muka aku. Ih, lembutnya bulu kaki. Tak apa, tak apa cuk. Nanti nenek tolong ya. Tolong bagi cantik cucu ni. Baik, nenek, kami akan membantu. Nenek lah yang bawa awak ke sini. Oh,